di merupakan satu perpecahan. Apa Apapun saya teruskan ke list yang pertama yang bagi Dr. Osman Al-Muhammad sebagai pembuka tirai Dr. Yes, ya, persoalan saya, Kebesaran pendapat tak lebih Sejak dulu sampai sekarang betul. sejak zaman sahabat lagi dah ada perbezaan pendapat. Sampai zaman kita lagi lah, lah lagi banyak dipercampak-campak. Di, orang kata apa, pula dengan adanya zaman teknologi yang begitu hebat melanda kita. Kita lihat adakah ini sebenarnya merupakan satu cara yang positif atau negatif? Sebab saya lihat saya tanya doktor lah ya, bagaimana kita lihat Yang nampak positif? Perbezaan pendapat ini kita uruskan dengan cara fikma, cara bijak sana. Bagaimana cara nak doktor silakan? Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu warahmatullahi wabarakatuh Rasulillah wa tuan moderator, penulis di Talmud Al-Baqari Fawzi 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 bagaimana kita boleh mengurus perbezaan pendapat dengan cara bijaksana sebab perbezaan pendapat mesti ada dalam dunia tidak bolehlah selama dunia ada dunia bernama dunia dalam Islam Agama yang berdasarkan fitrah memang sudah disiapkan ajaran untuk menangani perbezaan pendapat itu. Tapi dengan cara manusia faham ajaran itu dan taat kepada ajaran itu, serta mengikut peraturan di dalamnya. Maksud saya begini, dalam ajaran Islam yang dikatakan khairul umatin itu, ada ajaran arus perdananya terkandung dalam pengertian ayat yang bermula dengan Allah Taala. Wahai tuh syarik Rasul yang bagi mata bayan Allah Nuda, wajib tapi غير سبيل المؤمنين واللي ما تولى ونصره جهنم وسال مصيره. Sesiapa dia yang menentang Rasul, selepas daripada bimbingan benar menjadi jelas baginya, dan memilih jalan yang selain daripada jalan orang mukmin, kami lepaskan dia menjalani jalan yang dipilih, kemudian kami lemparkan dia ke dalam neraka. Ahli tafsir mengatakan sabil mukmin itu jalan ijma dan jalan ijma itu ada dalam ahli sunnah wal Sama ada akidahnya atau fikahnya atau akhlaknya ataupun cara memahami sejarah awal Islam itu. Jadi bila kita faham ajaran alut pedang, kita taat perbezaan pendapat terurus. Keduanya kita mengikut ulil amri berdasarkan kepada ayat al Quran Allah Taala. Ya ibadillahina amal atiul Allah wa atiul Rasul ulil amri minkom. Fatin azatul fi shayin berduhi Allah wa Rasul. Wahai orang yang beriman taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada ulil amri. Bila kamu berbeza pendapat, kembali kepada Allah dan Rasul. Ulil amri di situ ada dua. Satu ulil amri dari segi sosial seperti khalifah, komanda, pemimpin, orang yang mengurus apa itu masalah orang orang Islam. Kemudian ulil amri epistemologi dalam ilmu ulama mustahidin dan mereka yang mengikut perang ilmu itu yang kita perlu taati dan ini terkait dengan uh, hadis Nabi Ad-din nasihat Agama itu keceriaan murni yang gigih Kemudian di hujungnya Li'a'immatil muslimin wa'li'amadhi Diulas oleh Dalam Fatul Bari Dari sahabu sari muslim dan lain-lain Bahawa kita mesti ta'at kepada kerangka ilmu ahli sunnah dan imam-imam jangan mengamalkan intellectual cowboyism atau kebiadaban intellectual. Dan ini jelas sekali. Sebab itu ahli falsafah itu harus tahu ijma. Lain kepada ahli falsafah lain sekarang lain. Jadi itulah perang Kemudian berbeza pendapat dengan beradab, bukan biadab. Berbeza pendapat bahasa biadab menghina orang. Benda orang itu dilarang. Walaupun ada setengah ulama macam tu, jangan kita ikut. Kita kena pergi kepada bahasa yang elok dan cantik. Wa qulu lin-nasi Kata kepada manusia tu kata yang bagus. Dan kalau dakwah hikmah. Satu lagi mauizah hasanah. Satu lagi kalau berbahasa juga bil lati ahsan. Bukan mangkasa, bukan dengan biata, bukan menghina orang, bukan menyakiti orang. kira saya tertarik kalau tersebut dari satu ayat Quran. Fa sa in kana sa'tu fi syai'in farudduhu ila wa Rasul. Kalau kamu berlingkar dalam satu satu perkara, maka rujuklah kembali kepada Allah dan Rasul. Saya nak pergi dekat asli lah. Saya bila Imam Syafi'i pernah sebut kalau pendapat itu pendapatku itu bertentangan dengan hadis kamu ambil hadis, kamu lemparkan pandangan aku. So saya nampak bahawa Imam Syafi'i dia, dia memang tidak taksub pada manhaj atau pendapatnya saja sampai kalau ada pandangan orang lain yang selera sesuai selera dengan hadis atau Al-Quran dia kata terima pandangan tersebut. Artinya saya lihat di sini sikapnya yang menghormati pandangan ulama lain, pandangan orang lain, akhirnya dia sendiri berkaya khasnya Islam dan saya lihat bahawa walaupun Imam Ahmad bin baik itu berguru dengan Imam Syafi'i tapi akhirnya dia tidak pasti saya Muhammad Dengan itu kamu kena ikut asyik aku Kamu kena ikut mendapat aku Akhirnya dia biarkan Muhammad bin Hanbal Untuk uh, kata pun membina satu mazhab yang lain Jadi dia tanya bagaimana uh, ulasan tu dalam hadis ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasul Bidzah wa rahmat Ala ibana musyikir ibana Hampir semua para imam yang empat yang merupakan jago-jago di dalam fiqh ahli sunnah wal jamaah daripada Imam Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan Ahmad. Apa itu semua mereka dinakalkan daripada mereka menyebut Bila sah al hadis wa huwa madhhab. bila sah hadis itu madhhab. Bahkan al hafiz Ibn Qayyim al Jauziyah dalam Al-Qaidah al Muwaqqi'in al menyebut kata-kata yang sangat cantik daripada Imam yang mulia yaitu Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu menyatakan bahawasanya كل مسألة تكلمت فيها صح الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم عند أهل النقد بخلاف ما قلت فأنا راجع عنها في حياتي وبعد موتي. أكو سيدنا ما شاء الله أيام عبد الله مفرقات، عبد الله سبل، تيقول صحيح لرواية النبي صلى الله عليه وسلم سي أهل الحديث maka aku tarik balik pendapat aku. Perwira yang saya yang bercakap hmm. pendapat aku, aku tarik balik pendapat aku semasa aku hidup dan sepanjang Bahkan Bahkan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu lebih hebat daripada itu menyebut majadatu ahadan illa wa an yuzhir Allah al 'ala Aku tidak berdialog berdebat dengan seseorang melainkan aku mengharapkan Allah menzahirkan kebenaran di atas kita Ini satu perkara yang penting yang tak oleh para imam. Iaitu mereka menghormati dalil Menghormati nas Tetapi apabila kita Masyarakat kita Bila kita nak didik mereka Kita kena didik dengan nas Hormati nas apa yang ada dalam kitab dan surat Dan kemudian kita kena hormati Pendapat-pendapat ulama yang dianggap Muqtabah Ataupun tadi disebut oleh Ustaz Osman sebagai ijma' Cuma hanya ramai orang tidak mengetahui apa itu ijma' Ijma' bermaksud ialah kesepakatan para mujtahidin pada mana-mana zaman Setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam susunan hukum sepakat jika ada seorang kecuali dia tidak dinamakan ijma kalau ada dua orang kecuali tidak dinamakan ijma ramai nah, orang suka kata ini ijma ini ijma kita kata kan ijma itu pendapat ulama setempat itu pendapat bahawa pengulama ulama ya, ia bukan ijma ijma istilahnya istilah usufik istilah, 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 ada di dalam usufik sebab itu Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu al seperti yang disebut oleh Al-Imam Al-Tahabi dalam Siyar A'lan Mubala menceritakan apabila Al-Imam Syafi'i dia murid Imam Syafi'i dia murid Imam Malik. Guru dengan Imam Malik dan murid kesayangan Imam Malik. Apabila Imam Syafi'i pergi ke Mesir, di Mesir telah ramai murid Imam Malik. Dan masa Malik telah kuat ke Mesir. Maka ramailah anak murid Imam Malik di Mesir itu seronok dengan ya, kedatangan Imam Syafi'i. Mereka satu Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i melihat di Mesir, walaupun mazhab malik kuat, ada satu penyakit yang sangat bahaya. Iaitu penyakit fanatik mazhab. Tak suka mazhab. Satu saja berbeza pendapat dengan mereka boleh menghukum. Ini yang disebut oleh ya, Al-Qaisi. Tentu Al-Qaradawi. Di dalam sahabat Islamia ada kelompok yang pantang orang berbeza dengan dia. Sesatlah, keluar mazhab lah. Keluar daripada ahli sunnah lah. Kacau saja berbeza dengan rupa pandangan dia Dan kemudian biadab dan tak, tak sopan seperti yang dituduh pada hangka Padahal apa perkataan yang biadab itu? Apa perkataan yang tidak sopan itu? Al-Imam Syafi'i mengalami pengalaman yang sama Abu dia pergi ke Mesir, mu'alak Imam Malik sama. sama Tapi Imam Syafi'i tengok, oh mereka sudah ada gila fanatik Maka berlakulah khilaf antara mazhab Imam Syafi'i dan men murid Imam Malik di Mesir, sehingga berlaku Biasa panas yang disebut oleh ayat-ayat dalam Dan Walaupun masa malam ini kita tak boleh